Padhai means Pooja. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. 1 0 10. 1 1 11. 1 2 12. 1 3 13. 1 4 14. 1 5 15. 1 6 16. 1 7 17. 1 8 18. 1 9 19. 2 0 20. 20. Thank you for watching!